Bayaran Bantuan Sara Hidup 2019 bagi fasa kedua dan ketiga dijadual diagihkan pada Mei dan Ogos depan. Pendaftaran dan kemaskini maklumat kini dibuka. Selesaikan kes luar mahkamah. Presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang buat keputusan tarik balik tuntutan terhadap Clare Rewcastle Brown. Perincian lanjut dalam Awani 745 dan esroawani.com.